tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar suara cikgu semua? Okey, selamat datang cikgu ucapkan kepada semua ke Pusat Tuition Akademi YouTuber Ustaz Samad E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma selama-lamanya percuma. Okey. So sebelum kita mulakan kelas pada malam ini, marilah kita sama-sama membaca umur kitab Fatihah untuk yang Muslim. Bagi yang bukan Muslim, kita bertafakur seketika. Okey, apa khabar semua malam ni? Cikgu harapkan semua dalam keadaan sihat sejahtera. Sepatutnya bersama kita pada malam ini adalah Cikgu Fadilah selaku moderator, tapi kerana ada masalah teknikal sikit, sekejap lagi Cikgu Fadilah akan masuk. So cikgu akan gantikan dulu Cikgu Fadilah untuk sebagai moderator pada malam ini. Sebelum kita mulakan kelas, kita nak berkenalan dulu dengan ahli yang berada di konti pada malam ini. Di sebelah kiri cikgu, di skrin kamu, Cikgu Rose, selaku presenter. Kalau dah lama tak nampak Cikgu Rose, inilah Cikgu Rose. Pertama kali. di unit di konti, SMS. Kan? Okay, di SMS. Sebelum ni, panita mana Cikgu Ros? ASK ya? PSV. PSV. Seni. Melukis. Seni lukis. Nanti bolehlah tengok Cikgu Ros bersiaran pula di panitia PSV. So, untuk malam ni Cikgu Ros akan bersiaran di panitia matematik selaku presenter. Sekejap lagi Cikgu akan perkenalkan Cikgu Ros. Okay. Cikgu Fadilah dah masuk. Saya teruskan sikit boleh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar suara? Boleh. Okey. Allahu akbar. Okey, kita mulakan dari awal tu macam mana ni? Kita macam inilah, kita bagi hati perhabis apa starting and then tak apa, Kak Fadilah relax dulu. Okey. Tenang. Okey, Cikgu Fadilah baru masuk selaku moderator. Sekali lagi Cikgu Fadilah akan take over daripada cikgu. Dan di bawah kita ni kalau tak ada nama tu mesti tak tahu nak agak siapa kan. Di bawah cikgu ni Cerin. Hari ni Cerin kelihatan comel daripada biasa. Okay. Comel sangat. Okay. So, saya nak perkenalkan presenter kita pada malam ini. Seperti yang cikgu cakap tadi, Cikgu Ros pertama kali bersiaran di SMS Super Max Squad. So, nama sebenar Cikgu Ros adalah Cikgu Rosmawati Baharudin. Bertugas di SMK Kompleks KLIA Nilai Negeri 9. Cikgu Cikgu matematik. Cikgu matematik. Okey. Cikgu Ros ada apa panggil dia? Cikgu Ros Wati. Nanti bolehlah tengok. Cikgu Ros. Channel Cikgu Ros Wati. Okey. So pada malam ini kita akan belajar bab. Hari kita belajar bab berapa Cikgu Ros? Bab 2. Penyelesaian 3, penyelesaian masalah. Penyelesaian masalah bentuk piawai. Penyelesaian masalah melibatkan bentuk piawai. Okey. Yeah. So, tanpa berlengah masa lagi, cikgu serahkan konti ini kepada Cikgu Roswati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Pertama sekali cikgu nak ucapkan kepada rakan-rakan konti
SMS ni. Ini pertama kali saya bersama dengan SMS. Anak-anak yang dah biasa masuk live SMS, mungkin apa pertama kali melihat saya. Sebelum ni saya live di di PSV ya, subjek PSV. Yalah, jarang kan cikgu matematik boleh melukis. Tapi sebenarnya saya pun tak tahu yang saya boleh melukis. Tapi bila dah di masa di sekolah sebelum ni, saya cikgu baru je berpindah 2 bulan di SMK Kompleks Skala A. Sebelum ni cikgu di SMK Datuk Shahardin Labu. Harap adalah anak murid share juga ni video apa ni, kelas live ni dengan mereka. Dan apa cikgu nak cakap tadi? Jadi masa cikgu di sekolah sebelum ni, cikgu ada mengajar subjek seni dan rupanya bila cikgu join subjek PSV ni, sangat interesting lah. Dan nak jadi macam satu hobi pula. Tapi alhamdulillah sebenarnya cikgu dalam bidang maths ni sebenarnya agak lama juga. Tapi lah orang kata pengalaman tu lama, tapi kehebatan tu, cikgu kagum lah dengan grup SMS. Cikgu-cikgu kamu ni. Boleh katakan kamu dah kenal kan cikgu-cikgu SMS ni. Jadi cikgu pertama kali dan cikgu nak ucapkan terima kasih. Terutama kepada KP, Teacher Rin kerana ruang yang diberikan. Kemudian terima kasih kepada rakan-rakan SMS yang lain. Sangat supportif. Okay. Baik, rakan-rakan guru di luar sana, okay. Kalau yang ada join, okay, saya ucapkan selamat, terima kasih kerana support. Begitu juga dengan anak-anak murid, okay, sama ada di sekolah sendiri, tak tahulah mereka dah masuk ke belum ni. Okay. Dengan juga anak-anak yang konsisten, saya dengar kagum lah. Okey, baik. Jadi cikgu tanpa buang masa lagi, pada malam ini cikgu akan teruskan kelas operasi bahagi dan penyelesaian bentuk piawai. Sebenarnya adalah sambungan daripada kelas cikgu Azlin minggu lepas. Iaitu bab 3 matematik tingkatan. Bab 2 matematik tingkatan. Okey. So cikgu pastilah sebenarnya dah ramai ataupun anak-anak murid yang daripada apa ni, anak-anak murid tingkatan 3 ni sebenarnya dah ramai maksud cikgu dah masuk ke bab 3 iaitu tajuk bab simpanan dan pelaburan. Jadi hari ni cikgu rasa lebih kepada mungkin kalau yang mana dah belajar, memanfaatkanlah sebagai orang kata kelas ulang kaji, insyaAllah. Okay, baik. Jadi cikgu akan share. Okay. Sebentar ya. Okay, cikgu guna mirroring. Okay. Boleh ya, nampak? Okay, nampak. Alhamdulillah. Okay, so ini slide pertama. Ini yang cikgu kagum lah. Kagum cikgu-cikgu ni. Daripada bulan 7 tahun lepas. Sangat komit. Mana cikgu rasa? Terselit kecil tu. Okay. Ahli SMS pun dah semakin bertambah kan cikgu Ros? Itulah. Dia semakin bertambah. Ini yang semua dah masuk. Okey, baguslah. Teruskanlah. Okey, sedikit biodata cikgu. Okey. Walaupun cikgu agak lama juga tapi orang kata bilangan tahun tu tak mainkan peranan sangatlah. Sebab cikgu rasa kita kena seiring dengan perkembangan sekarang yang mana sekarang nak tak nak dengan keadaan norma baru ni, cikgu-cikgu kena kuasai lah segala orang kata alam digital ni.
Dan cikgu pun sebenarnya alhamdulillah minat juga, tapi kadang tu maklumlah. Kadang tak terikut. Okey. Baik. Ini tajuk cikgu lah. Cikgunya front page. Okey. Fokus bahagi dulu. Ataupun ataupun nak pergi ke penyelesaian masalah, sebab dalam penyelesaian masalah tu nanti pun ada operasi bahagi. Tapi okey. Sebelum tu cikgu nak sebelum tu ulang kaji sedikit kot. Sekejap, mana slide cikgu ulang kaji. Okay, ulang kaji sikit lah anak-anak. Sebab bila cikgu nak masuk satu tajuk yang sebenarnya dah didedahkan dengan oleh cikgu Azlin. Okay, baik. Kenapa bentuk piawai ni kan? Orang kata digunakan dalam bidang matematik ini. Kita tak jangka rupanya agaknya siapa ahli matematik yang mencipta bentuk piawai ni, yang mana daripada nombor, tak terfikir kalau nombor panjang macam tu, tu cuba lihat jarak. Jarak daripada matahari ke planet, nah ini sumber daripada buku teks ni kan. Kalau kita baca tu agaknya berapa kilometer tu nak baca tu, punyalah banyak nombor tu. Kan? Tapi dengan adanya bentuk piawai ini, dimudahkan bentuk itu kepada, ada dua kumpulan kat sini. So bagi anak-anak yang tingkatan dua ke yang ada join kat sini, mungkin kat sini satu belajar advance lah sikit bentuk piawai ini. Iaitu ada dua kumpulan nombor kat sini. Okay. Ada dua kumpulan nombor. Sorry. Ni pula. Alright. Okay. Kumpulan yang pertama ialah A tu. Itu adalah satu nombor tetap. Okay. Yang mana nombor itu mesti terletak di antara, Cikgu Azlin kata apa itu? Terletak dari satu. Lebih besar dan dari satu. Atau dari satu dan lebih besar. Yang mana A ni mesti lebih besar ataupun sama. Paling kurang mesti satu. Dan dia lebih besar daripada satu dan ini syarat yang kedua yang penting. Mesti kurang daripada 10. Mesti kurang daripada 10. Setuju kan? Betul kan? Okey. Dan pendarapan dengan, okey, sebab kalau nombor tu terlalu besar, mestilah pendarapan bulang dengan kuasa 10. Okay? Ini yang bahagian yang kedua. Okey, berkuasa dengan N. N tu kalau nombor yang besar, contoh macam jarak daripada matahari ke planet Neptune tu, maka N tu ialah integer positif. Okay? Integer positif. Tapi kalau suatu nilai yang sangat kecil. Sekarang ni kecoh COVID. Macam mana COVID boleh masuk dalam badan kita? Itulah cikgu ni, sebab cikgu bio juga mesti nak. Teaching pun cikgu bio ni. Okay, benda yang sangat halus boleh masuk dalam badan kita. Okay. Dan nilai yang terlalu kecil tu, maknanya N tu akan bersifat nilai negatif. Okey, ini untuk pengetahuan, ulang kaji balik. Jadi maknanya ada dua bentuk nombor yang kita mesti penuhi syarat untuk menjadikan suatu nombor biasa tu, nombor tunggal tu, kepada bentuk piawai. Okey. Baik. Saya yakin anak-anak dah menguasai yang itu. Okey. Baik. Sorry, kejap sebentar. Okey. Jadi kita ulang sikit lah. Okey. Kita ulang sikit ni. Operasi bahagi. Macam mana kita nak selesaikan dia dalam bentuk piawai kan? Dalam bentuk piawai tu ada operasi bahagi. Okey. Jadi mudah saja kan? 88,000 ni. Okey. Kita 88,000 ni tukarkan dulu kepada bentuk piawai.
So 88,000, 88,000. Okay, 88 ni. Okay, tadi kita kata syarat mesti memenuhi syarat apa tadi? Mesti kurang daripada satu. Okay, sekarang kita nak ubah suai nombor ni. Itu konsep yang cikgu nak tekankan kat sini. Setiap kali kita buat perubahsuaian nombor tu, okay, maka bila kata ubah suai, mana kita tak ubah nilai dia. So kita cuma ubah suai, maka kita jangan takut untuk terus darabkan dengan 10/10. Itu kita standby dulu. 10/10. Maksudnya kita darabkan dengan 1. Kita tak ubah nilai, kita cuma buat ubah suaian saja. Jadi bila kita gerakkan nilai 88,000 tu, kita tahu pecahan dia kepada 18.8 dan satu lagi kepada pecahan kuasa berapa kali kuasa 10,000 itu. Jadi 1 2 3 4. Betul eh? 1 2 3 4. Okey. Maknanya kat sini kita terus pecahkan dia kepada bentuk yang ni. Jadi kita isikanlah di sini 8.8 sini 4. Okey. Dan nombor yang di bawah tu adalah dalam keadaan sedia 4 dan sini 6. Okey. Kemudian okey, sekarang kita ambil kalkulator, kita operasikan dua nombor ni. Okey, mana kalkulator cikgu? Okey, cikgu pakai ni. Okey. Kita akan dapat berapa tu? 8/8. Dah ada beri jawapan dah tu. Dah ada dah eh. Cepatlah anak-anak ni. Bagus. Adik dah bagi jawapan. Laju. Okay. Laju. Baguslah. 8.8 bahagi 4. Okey, kita akan dapat sini 2.2. Okey. So apa yang kita nak buat di sini? Jadi konsep ataupun hukum indeks kat sini berlaku, iaitu asas 10 yang sama. Asas 10 kalau kuasa kalau dibahagikan, maknanya kuasanya kita tolak. Sentiasa pegang aplikasi hukum indeks untuk operasi bahagi. Jadi dalam kes ni 4 tolakkan dengan 6. Okey. Dan satu cabaran anak-anak lagi sekali, apabila dua nombor yang ditolakkan ni nombor kecil dengan tolak dengan nombor besar, automatik kita tahu akan menghasilkan nombor negatif. Okey. Negatif 2. So kat sini alhamdulillah dah pun tersedia dalam keadaan bentuk kurang daripada, maksud cikgu lebih kurang daripada 10. Dan yang ini dalam bentuk kuasa negatif 2. Okey. Mudah saja. Okey. Pertama apa step tadi? Tukarkan kepada bentuk piawai. Okey. Kemudian bahagikan dengan nombor macam biasa bahagian depan itu. Okey. Kemudian selesaikan kuasa asas 10. Dan akhir sekali kita semak jawapan ni. Adakah memenuhi syarat bentuk A darab 10 kuasa N. Kalau telah memenuhi syarat ini, maka yakinlah itulah jawapan anak-anak yang betul. Okey? Baik. Seterusnya kita okey, next. Okay. Soalan seterusnya. Soalan berikutnya. Okey. Okey. Ni cepat je ni anak-anak buat ni, kan? Cikgu Ros. Cikgu Ros. Apa ni, mungkin kita boleh tukar pada apa ni, pen yang berwarna putih kot. Nampak lebih jelas. Okey. Okey, terima kasih. Okey, so kalau kita perhatikan ini 2000 dibahagikan dengan gabungan
5 darab 8 darab 10 kuasa negatif 3. Yeah. So adik-adik mesti faham kan bahawa ini adalah tanda bahagi. Operasi bahagi. Ha, tu jelas. Okay. Dalam bentuk. Okay. So tukarkan 2,000. Okay. Kat sini 2,000. Ha. Okay. Dengan mudah. Yeah. 2, nombor 2 dan pecahan kepada 10 kuasa 3. Eh? Dan tentu adik-adik pegang kalau ada 3 sifar, maknanya 10 kuasa 3. Ha. Kan? Okay. So isikan kat sini sebagai 2, sini kuasa 3. Dibahagikan dengan 5 kali 8. Atau okay, mungkin kita kekalkan tu. Okay. Ini negatif apa tadi? Negatif 3 kan? Betul ke negatif 3? Ya, okay. Betul negatif 3. Yeah. Okay, kita matikan dulu. Kita mansuhkan. Okay. 2 dengan 8. Alright. Kita akan dapat 1/20. 1/20. Okay. Okay, ini bersamaan dengan kalikan dengan 5. 5/100 sifar perpuluhan sifar. Okey. Okey, dan kita fokus pula kepada kuasa asas 10. Okey. Di sini 3. Ingat hukum indeks operasi bahagi kuasanya kita tolak. So cikgu dah buat siap-siap tolak kat sini supaya kita jangan keliru. Tolak dengan nombor negatif. Negatif 3. Ya. Yeah. So kat sini kena beri perhatian tentang apabila tolak berjumpa dengan tanda negatif, maka operasi tambah kat sini. Alright. Kalau ingat apa ringkasan nenepo. Ah, Cikgu Fadilah. Nak kena nyanyi ni Cikgu Fadilah. Nyanyi itulah teringat. Saya teringat-ingat suara Cikgu. Sikitlah nyanyi. Hari Jumaat ni. Okay, so jadi kat sini 6 kan? Okay, baik. So sifar perpuluhan sifar 5 kat sini 6. Okay, so bila dekat sini kita semak, kita nampak bentuk ni mesti diubah suaikan. Perlu diubah suaikan. Jadi sifar puluhan sifar darab dengan 10 kuasa 6. Terus kamu darabkan dengan 10/10. Okay. Jadi kat sini, bila kita ubahkan kat sini jadi 1, 2. Maknanya negatif 2 kan? Okay. Betul ke? Betul. Positif 2. So, maknanya per 100 kan ni? So 10 kuasa bahagi 10 kuasa 2, maknanya dekat atas pun 10 kuasa 2. Okay. Jadi 6 tambah 2, 8. Jadi maknanya kita telah ubah suai dia menjadi 5 darab dengan 10 kuasa 8. Okay. Dan 5. Ya. Yeah. Jadi penekanan kat sini cikgu nak lagi sekali nak beritahu bahawa setiap kali ubah suai, sorry kejap cikgu tulis kat sini. Page kosong kejap. Okey, setiap kali ubah suai tadi sifar puluhan sifar 5 darab 10 kuasa negatif apa tadi? Lupalah. 10 negatif. Negatif ada? 6 tak? 6 eh? 6. Okey. Maknanya jangan teragak-agak untuk buat ubah suai. Darabkan saja dengan 10/10. Cuma kita nak letak apa nombor dekat sini. Okey. Maknanya kalau kita gerakkan kat sini, maknanya ni adalah 1, 2, 2 ke kanan tu maksud dia pembahagian dengan 100 ataupun 10 kuasa 2, maknanya kat sini 2 kan? Gerakkan tu kan? Okay, so automatic kat sini
Atas pun 2. Betul tak? Nanti jap. Ada yang negatif kan? Kalau perpuluhan, gerak setiap bulan dia jadi negatif. Jadi, ni negatif. 10 kuasa negatif 2 kan? Okey. Jadi maknanya 5 darab 10 6 tolak 2 5 darab 10 kuasa 4. Jadi betulkan balik tadi. Ini negatif 2. Maknanya gerakan ke kanan tu maksud dia bahagi dengan 100 tu maksud dia negatif 2. So atas pun automatic negatif 2. Okey. Jadi tak teragak-agak lah untuk tambah berapa dekat kuasa asas 10 itu. Okey. Baik. Okey, cukup ke berapa soalan sebelum ke kita nak cuba lagi ni? Boleh lagi. Operasi bagi. Okey, sebelum kita masuk kepada bentuk penyelesaian masalah. Yang ini pun mudah je kan, melibatkan dua nombor untuk yang kita lakukan operasi bahagi. Okey, tapi tak apa, kita lihat kat sini 1.44. Ini kita salin saja, tak ada masalah, memang dalam bentuk piawai. Okey, kita nak bagi dengan 12. 12 tu kan. Ni maknanya 12 kita perkan nak gerakkan satu ke kiri. Maknanya satu ke kiri ni maksud dia darab 10 kuasa 1. So kat sini per 10 kuasa 1. Yeah. Sini 1.2. Sini 1 ataupun tulislah dulu kan dalam proses penyelesaian tu kita tulis dulu. Supaya nampak. Okey. Kemudian kat sini kita ambil kalkulator. Kita ambil kalkulator. Kita lakukan operasi bahagi kat situ. Jangan pening-pening, ambil je kalkulator. 1.44 bahagikan dengan 1.2, kita akan dapat 1.2. Ya. Okey. Kita akan dapat 1.2 kat sini. Sorry. Simak lagi sekali, betul ke? 1.44 bahagi 1.2. Okey, betul 1.2. Ya, betul tak. Dan sini, kat sini pula kita kena beri perhatian tadi. Kita lihat fokus kita dekat kuasa asas 10 ini melibatkan antara penolakan dua-dua nombor positif. So kita tak perlu bimbang dekat sini. Memang 4 di sini. Sorry, saya tukar 4. Kat sini 1. Kat sini confirm 3. Okay. So 1/2 10 kuasa 3. Kita semak adakah dalam sudah pun berada dalam bentuk begini. Okay. Kalau KA tu iaitu lebih ataupun dari 1 dan kurang 10 dan berada dalam bentuk kuasa asas 10, betullah jawapan kamu. Itulah dia yang dikatakan sebagai bentuk piawai. Kan? Mudah kan? Ya. Sebenarnya mudah. Bentuk piawai ni mudah sebenarnya. Ramai dah beri jawapan yang betul tu. Ya, tahniah. Ya, alhamdulillah. Okey, nampaknya nanti soalan kuizi cikgu 5 soalan tu cikgu buat mudah, ramailah tu skor tu nanti. Ramai betul. Okey. So kita cikgu rasa kita boleh pergi ke sini mungkin cikgu Hati. Okey, soalan penyelesaian masalah. Kan? Sebab cikgu rasa ya, sebenarnya soalan penyelesaian masalah ni lah merupakan orang kata apa? Jantung matematik. Kat sini tapi sebenarnya kunci. Sayangnya ramai kalau keluar soalan penyelesaian semua tinggal. Tapi kalau tak, bila saya ikut kelas live cikgu-cikgu SMS ni, bila dapat tips tu, saya rasa soalan penyelesaian masalah menjadi favorite sekarang ni. Kan? Yang mana cikgu ramai dah bagi panduan ya. Bila jumpa je soalan penyelesaian masalah, memang dia punya step, jangan takut kepada ayat yang panjang. Sebenarnya ayat yang panjang tu dia yang membantu kita ya, memberi maklumat nak menyelesaikan masalah. Dia yang kita takut sebenarnya sepatutnya soalan yang berbentuk nombor. Sebab nombor ni langsung tak ada hint, tak ada guidance. Tapi soalan penyelesaian masalah ni, dia ada banyak guidance dan kita hanya perlu cari saja. Cari kena pasti masalah tu
dan apa kata kunci kepada masalah tu. Kata kunci misalnya tanya apakah, hitung berapakah, dan strategi penyelesaian masalah tu. Okay. Ha. Dan tak terikat. Sebenarnya bila ada soalan penyelesaian masalah, katalah keluar dalam soalan bahagian subjektif, tidak terikat dari segi proses penyelesaian dia. Kamu boleh guna ikut ataupun beberapa cara kamu boleh guna. Ada 10 cara kat sini cikgu. Okay. Salah cikgu satu cara konsumen tu, salah satu cara boleh guna apa ni yang cikgu Hati perkenalkan, BMK tu. Ya. Ulang sikit cikgu Hati BMK tu. BMK, B tu apa yang soalan beri, M apa yang soalan minta, K tu jualah. Macam cikgu apa yang diberi? So maklumat kan? Apa yang diberi tu maklumat. Inilah. Lepas tu M tu apa minta tu kata kunci. Kata kunci. Dan yang K tu kira. Strategi lah. So nak kira sebab matematik ni memang tak lari lah daripada kira. Tapi bila orang kata penyelesaian tu sebenarnya dia ada berapa cara. Kita boleh guna rajah, kita boleh guna pola, kita boleh guna jadual, kita boleh favorite cikgu ni kalau guna algebra. Favorite algebra. Tu sebab algebra jangan gabra. Tapi sebenarnya algebra sangat membantu menyelesaikan masalah. Kemudian menakus secara mantik atau logik. Nombor 7 pun okey, cuba jaya. Okey. Lepas tu okey, kemudian bekerja ke belakang. Kadang murid ini favorite murid ni. Dia ada buku teks. Kalau kita bagi soalan buku teks, dia dah tengok jawapan belakang dia. Dia dah jadi satu guidance lah pada murid daripada jawapan tu. Tapi masalah dia, jawapan belakang tu kadang ada yang salah. Itu yang bahayanya pula. Okey. So hati-hati anak-anak. Kalau nak bekerja belakang ni pun boleh juga sebab dalam proses belajar. Dalam proses belajar atau latihan tu, itu boleh bekerja ke belakang sebab kita nak dapatkan konsep dia. Okey. So kita pergi kepada contoh. Yang pertama ni. Soalan pertama. Soalan pertama ni jelas tak saya nak besarkan skrin. Boleh tak? Iaitu perimeter. Ini maklumat dia Okey, sebelum tu tadi cikgu kata kenal pasti masalah. Macamnya bla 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 baca pada ini semua maklumat. Kenal pasti tu perkataan tanda macam cari. Ni apa? Cari. Itu kata kunci dia. Ini kata kunci dia. Cari. Cari apa? Terus tanya. Kalau saya suka murid cari dulu kata kunci tu. Nak cari. Cari apa? Cari apa? Dalam kes ni cari lebar. Okey. Nak cari lebar. Maknanya panjang lah. Lebar tu dalam kategori ukuran panjang. Dalam unit meter. Okey. Jadi barulah kita menuju kepada baca balik soalan tadi, perimeter. Ini konsep matematik kat sini. So kena fahamlah konsep perimeter. Itu satu. Kemudian perimeter bagi bentuk apa? Bentuk segi empat. Itu maklumat yang kedua. Kan? Bila bentuk segi empat, ini dia nak bantulah pelajar kan? Bagi bentuk yang mudah, segi empat saja. Dan saya yakin anak-anak mesti mudah dengan bentuk segi empat itu. Umum. Ada panjang, ada lebar. So masukkan. Maknanya kita cuba menyelesaikan matematik tu dengan diagram. Masukkan maklumat tu. Beri panjang. Tulislah panjang kat sini. 1.4 darab 10 kuasa negatif 1. Dan perimeter. Panjang dia 5. Lima darab 10 kuasa negatif 2. Cari lebar. So lebar kita tak tahu, letaklah unknown. So kita faham konsep perimeter. Kita applykan rumus dia. B
sama dengan 2 apa, 2 kita buat ni dulu ke terus kembangkan. 2 panjang tambah 2 lebar. Okey. 2 daripada 5 ni tambahkan dengan 2 daripada lebar. Kan? Itu konsep perimeter. Ataupun cikgu buat dalam bentuk ni dulu. Katalah sini A, sini B. Maka perimeter ialah 2 darab A tambah B. Dah belajar algebra boleh kembang kan? 2 A tambah 2 B. So jangan bimbang lah. Konsep perimeter ni sangat mudah kalau diberi. Okey, jadi cikgu tambah slide. Okey, so daripada persoalan tadi tu, kita nak cari P, azan dah, 1.4 darab 10 kuasa negatif 1. Okey, bersamaan dengan apa tadi? Panjang dia 2A tambah 2B kan? Ya. Yeah. 10 kuasa negatif 2. So kalau anak-anak dah dapat hubung kaitkan kat sini ni, kalau dari segi orang kata pemahkan ni dah dapat markah dah ni. Dah ada markah kat sini. Just masukkan nilai saja kat situ. Okay. So kat sini selesaikan ini konsep algebra lah. Yang maknanya 2B tu mesti bersamaan dengan 1.4 darab 10 kuasa negatif 1 tu perkan dengan tolak. Ini operasi tolak. Cikgu ni. Sekejap. Jadi kita tolak. Okay. Tolak. Okay. 2. 10. Cikgu terus darab yang kat sini kan? Kita darab. Kita kembangkan dia. 10 darab 10 kuasa negatif 2. Okay. So kat sini kita gunakanlah acuan. Mana cikgu punya acuan? Ni. Ada acuan lah. Dah siap acuan ni. Mana tadi? Soalan kat atas tadi. Kita nak selesaikan ni tadi. Okey, kemudian ya sebelum tu kita terus dulu, nanti terus masukkan nilai. Okay, so B sama dengan 1.4 darab 10 kuasa negatif 1 tolak dengan ini pun boleh selesaikan dia 1 darab 10 kuasa negatif 1. Terus perkan dengan 2. Maknanya ini gabungan. Gabungan antara operasi tolak dan bahagi. Okay. So kita ambil ini, gunakan dia sebagai acuan, masukkan dalam acuan. Okay, copy. Mana acuan tadi? Okay. Yes. Alright, besar pula. Ini soalan dia. Copy paste je. Copy paste. Okay. Okay. Jadi kat sini yang kita nak beri perhatian ialah 1.4 darab dengan 10 kuasa negatif 1 kita nak tolak. Tolak dengan 1 darab 10 kuasa negatif 1. Alhamdulillah kuasa dah sama kat sini kan. So Cikgu Lin dah ajar itu. Kalau kuasa dah sama, dah tak perlu bimbang dah. Betul tak? Maknanya kita boleh terus tolak dah. Iaitu 1.4 kat sini dah boleh terus tolak dengan
1. Okey. Kemudian terus bahagi. Terus bahagi dengan 2. Kat sini kekal negatif 1. Okey. Ambil je kalkulator. 1.4 tolak 1, 0.4. 0.4 bahagi 2. Dapat 0.2 kat sini. So kat sini tak perlu dah nak ditambah apa-apa, abaikan je. So kita terus pergi kepada acuannya inilah. Kita terus pergi ke sini. Okay. Ataupun kat sini kita nak isikan boleh lah. Apa tadi? 0.4 bahagi 2. So kita akan dapat kat sini 0.2. Kuasa negatif 1. Okay. So ni pun boleh isi. So kita semak. Kita nampak bentuk ni tak memenuhi ciri A ni. So apa kita buat tadi? Kita ubah suai. Jadi dalam kes ni tadi kita nak ubah suai 0.2. Jadi 2 darab. Jadi 2 kan. So 0.2 tadi kat sini. So akan jadi 2. Maknanya 2 tu kita darabkan dengan 10. Betul? Kita darabkan dengan 10. Betul lah. Kan 1 kan? Ya, betul-betul. Ya, dah ada jawapan tu. Well done. So jawapannya akan jadi darab 10 kuasa negatif 2. So 2 darab 10 kuasa negatif 2. Okey. Dah ada jawapan. Okay. Rasanya cikgu Ros kita boleh tirhat seketika. Okey. Kita lalu pada kelas. Alright. Okay, kita rehat seketika dan kita kembali percuma. Selepas ini. Jangan ke mana-mana. Online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah. Semua ada di Academy YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Academy YouTuber. Okey, kita kembali semula. Tadi kita iklan, kita kembali semula. Jadi cikgu terus teraskan kepada cikgu Ros, ada soalan lagi okay, ataupun ada soalan lagi. Okey. Untuk kuisi nanti berapa minit sebelum cikgu ada 10 minit lagi ke? Ataupun cikgu nak terus beri kuisi ke macam mana? Sebab sekarang kita dah 8.40. Soalan mudah, soalan mudah itu kejap itu nanti. Atau lima sekarang lagi ada berapa minit ya? Asal okey, satu soalan lagi lah kot. Satu soalan lagi. Okey. Ini pun apa? Adaptasi ya daripada buku teks ada soalan ni. Ia berkaitan dengan jarak. Jarak planet Zuhal dari matahari ialah 1.3. Okey, darab dengan 10 kuasa 9. Okey, ni semua maklumat. Kita nak cari kata kunci. Mana kata kunci? Kata kunci. Apa kat sini? Berapa tempoh masa. Okey, kata kuncinya. So, dalam saat. Berapa tempoh masa dalam saat? Okey. So, ini adalah satu konsep. Orang kata kena faham tentang kelajuan. Kita tengok maklumat kat sini adalah berkaitan dengan kelajuan. Maknanya kalau laju, kita ulang balik. Laju ni tingkatan berapa belajar kelajuan, Cikgu Hati? Form 1, form 2 dah belajar ke kelajuan? Jarak. Form 2 dah ada kan dalam bentuk nisbah kan? Tajuk nisbah. Memang lagi dah kutang dia tajuk. So advance dah anak-anak murid ni. Rasanya dulu kalau laju ni kita belajar dalam fizik.
Ha, anak-anak dah belajar awal datang. Ha, dahsyat betul lah. Okey, so laju kat sini. Ha, pegang kepada laju. Jarak per masa. Masa. Ha, tadi kata kunci tadi apa? Kata kunci tadi nak cari tempoh masa. Jadi maknanya kita nak cari masa. Masa sama dengan jarak bahagi laju. Nah, jadi kat sini kita guna strategi aplikasi rumus algebra bagi kelajuan. Eh? Ha. So kita nak cari jarak bahagi laju. Mana jarak? Ha, mesti ada maklumat jarak yang bagi kat sini. Cikgu Ros, ada persoalan tu, persoalan yang tidak persoalan tadi, ada yang bertanya, Syara bertanya tu. Dua pupulan sifar sama tak dengan dua? Dalam proses dua pupulan sifar dari segi mana? Dari segi sudut kejituan fizik tak sama. Kan? Hmm. Tapi dari segi yang kata penomboran tak ada masalah. Jadi, samalah. Itu kan? Ya. Dia kena ingat balik. Kita nak fikirkan dari segi kejituan. Ya? Apa dia? Dia kena ingat balik yang bahagian pertama angka bererti. Yang menjelaskan tentang kejituan kedudukan sifar tu macam mana. Kalau nak nak menilaikan sesuatu dari segi orang kata okey, satu kejituan tu memang bezalah dua poin sifar dengan dua. Kan? Memang beza. Tapi kalau kita dari segi proses pengiraan, kita boleh nilai di segi nilai samalah dua bahan sifar dengan dua. Okey, tak ada masalah. Okey, jadi kat sini kita bila nampak macam panjang ni kan, jangan pening-pening, yang kita nak jarak kan. So carilah perkataan jarak tu. So ni jarak. So jarak dia dibagi ni. So catat je lah. 1.43 darab 10 kuasa 9. Dan kita perlukan lagi satu maklumat apa? Jarak dan kita naklah laju. Ada tak maklumat laju kat sini? Ada ni. So soalan ni direct je. Bahagi 3 darab 10 kuasa 8. Senang je ni. Tak payah pakai acuan lah. Kan? So ambil calculator. Ini kita bahagikan dulu. Tak ada masalah. Ambil je calculator. Kita bahagikan 1.43 bahagi 3. Kita akan dapat sifar perpuluhan 47. Banyak ni, 6666. So kita biasakan dalam matematik ni kita ambil sehingga 4 angka bererti lah. 47, 67. Okey. Harapkan dengan okey, kita beri perhatian dekat pula kat sini kuasa asas 10. Mudah saja. 10 kuasa 9 bahagi 10 kuasa 8, kuasanya kita tolak, 9 tolak 8 1. Okey. Jadi kita tengok, beri perhatian semula, adakah dah ada dalam bentuk A tu tadi? Kalau belum, kita bentukkan ubah dia, gerakkan dia, ubah suai. Ubah suaikan dia jadi 4.7. Okey. 6.7 darabkan dengan 10 kuasa. Kat sini tadi ada 1. Okey. Tadi elok tulis 1 sebab kita belum dalam belum jawapan akhir. Jadi tulis 1 kat sini. Okey, 1 tambah 1 tambah negatif 1. Ya. 1 tambah negatif 1. Ada RM1. Belanja RM1. Sifar kan? Okey. So, betul ke? Betul. 10 kuasa sifar. Ni dah dia 1. 10 kuasa sifar. Okey. Ingat tak anak-anak? 10 kuasa sifar ni. Kena balik-balik dulu ke pindah. Berapa nilai 10 kuasa sifar? Jadi setiap indeks ataupun asas yang berkuasa sifar, nilai dia tidak lain, nilai dia satu. Nanti sabar adik. Nampak tak ada kesilapan kat sini?
Cikgu pun perasan. Anak-anak dapat tak apa kesilapan kat sini? Kalau kita tak hati-hati, memang ini akan berlaku. Kat sini, bila soalan melibatkan unit ni, kita kena baca dua kali. Maklumat maklumat kilometer, jarak dalam kilometer, cahaya dalam meter per saat, jawapan dalam saat. Jadi kena sabar. Okey, so kita ulang buat tadi. Tak perasan. Dia kata tengok. Rasanya bukan ini jawapan dia. Kena ada kuasa 10, kuasa 10. Okay. So mana tadi? Okay. 1.43 tadi. Kat mana tadi? Darab dengan 10 kuasa 9. 1.43 darabkan dengan 10 kuasa 9. Okey, ini dalam kilo meter. Ya. Yeah. Nak tukarkan kepada meter. Meter. Jadi kilometer meter adalah kuasa 10 kuasa 3. Yes. Jadi 1.43 10 kuasa 9 darab 10 kuasa 3. Yeah. So bermakna ini adalah 10 kuasa 12. Yes. Betul kan ni dulu ya anak-anak. Okey, barulah bahagikan dengan tadi kelajuan tadi. Bagi dengan laju. Kelajuan tadi berapa tadi? 10 kuasa 8. Bila unit dah sama barulah kita. Okey. So ambil kalkulator balik. Ya tadi ni samalah kan, 1.43 bahagi 3 tadi kita dapat berapa tadi? 0.4767. Yang di sini tadi. Darabkan dengan 12.8. Okey. Okey. Ya. Yeah. Sekali gerakkan 1.1. Maknanya sini tolak 4.1, tolak 1. So jawapan kita akhirnya adalah 4.767 darab 10 kuasa 3. Okey, kita perhatikan balik soalan tadi, ada tak dia suruh dia minta bundarkan ke atau berapa angka bererti ke. Jadi kita selalu semak baliklah. Tapi dalam kes ni tak ada kan. Kita ambillah jawapan kita kepada 4 angka bererti. Itu standard yang kita selalu gunakan dalam matematik. Ambil dalam 4 angka bererti. Tak ada masalah. Okey, selesai. Okey? Cikgu rasa anak-anak dah memang kuasai dah ni tajuk ni. So bersedia untuk soalan kuizi yang sangat mudah. Ada 5 saja soalan. Rasanya Cikgu Ros, soalan kuizi tu rasa macam tak sempat rasanya. Tak sempat Jadi rasanya soalan kuiz itu kita boleh beri kita dalam SMS nanti lah. Okey. Boleh. Jadi nanti boleh teruskan dengan satu soalan lagi tu. Okeylah. Jadi anak-anak, cikgu harap apa perbincangan kita pada malam ni, cikgu yakinlah senang lebih kepada ulang kaji. Anak-anak ramai yang dah menguasainya, alhamdulillah. Okey. Dan cikgu doakanlah, buatlah T2B. Tak cukup. Terutamanya soalan penyelesaian masalah ni, carilah soalan pelbagai bentuk. Jangan takut. Dalam pelbagai bidang. Biasakan dalam pelbagai bidang. Bidang sains, bidang perubatan, bidang ekonomi. Cari supaya adik-adik, anak-anak biasa dengan soalan-soalan tersebut. Okey? Macam mana bentuk pun, bentuk piawai tu tak ada masalah. Pegang pada konsep. Kalau pertama bentuk dia, A darab 10 kuasa N. Kemudian konsep yang kedua, aplikasikan hukum indeks. Kalau operasi tambah tolak, hukum indeksnya kita perlu samakan dulu. Kalau melibatkan operasi darab, hukum indeksnya kita tambahkan macam biasa. Kalau
kalau melibatkan operasi bahagi hukum indeksnya, kita tolak. Maknanya aplikasi daripada tajuk-tajuk sebelum ni. Jadi kalau kamu pegang kepada semua ni, cikgu yakin kamu tidak akan ada masalah. Okey, cikgu serahkan semula kepada MC, cikgu Ati ke cikgu Fadila. Okey. Cikgu Fadila, cikgu Fadila. Okay, terima kasih kepada Cikgu Ros atas perkongsian sangat bersahaja dan menarik pada hari ini. Kita harap semua dapat memahami dan dapat ingat apa yang disampaikan oleh Cikgu Ros. Okay. Dan soalan kuizi nanti kita akan beri dalam grup SMS. Kita dapatkan di sana nanti. Dan Cikgu ucapkan tahniah kepada semua yang dapat mengikuti dengan fokus dalam kelas kita pada hari ini daripada awal tadi sehingga ke saat ini. Okey, nanti kita akan beri apa ni link CJ. Cikgu rasa sungguh tertumpu mata pada cikgu Rindan. Cantik cikgu pada malam ini. Ya, haalah. Masih nak terasa. Ada lepas pun ni cikgu pun nak carilah. Nak cari juga. Memang terpegun cikgu suka tengok. Betul tadi masanya. Kalau okay. Cikgu Hati. Selalu cikgu Hati yang comel. Okay, cikgu rasa itu saja untuk pada hari ini. Link CJ dah diberikan di ruangan chat. Okay, link CJ ini hanya akan tamat dalam tempoh setengah jam daripada live ini. Dan dia punya kata laluan dia ialah hashtag kelas UEDD. Okay, sebelum itu jangan lupa untuk subscribe channel Cikgu Ros sebagai tanda sokongan anda dalam kelas-kelas yang kami adakan hanya daripada SMS dan juga IU untuk anda. Jadi sebelum kita berakhir, mungkin ada apa-apa yang nak disampaikan. Cikgu Hati, silakan. Okey, tahniah kepada semua. Cikgu harap malam ni kamu dapatlah sesuatu. Okey, yang tak dapat join, boleh join kemudian. Boleh tonton siaran ulangan. Yang belum masuk lagi grup Telegram SMS IU, boleh search SMS IU. Jangan lupa esok ada kelas pukul 5 petang hari Sabtu. Malam untuk tuan 2, kita sambung tajuk pola. Malam kita, hari Ahad malam pukul 8 malam. Itu sahaja pulun daripada cikgu. Matematik pulun habis. Okay, terima kasih Cik Hati. Seterusnya, nak panggil princess lah. Princess Tishering. Muka dah macam princess lah. Okay, saja boring kan. Okay. Dengar okay. So kita jumpa bersama saya pukul 5 petang dan lusa bersama Cikgu Oja pukul 8 malam. Okay. Itu saja. Tahniah Cikgu Ros dalam kesibukan dia pun dapat bersama-sama dengan kita. Jadi mora sibuk. Tapi ni tahap sibuk ni. Kamu kan tahu kan tadi kan? Penolong kanan. Tabik. Okey, tahniah anak-anak pun tahniah. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Princess Tishery. Okey, Cikgu Ros ada apa-apa lagi? Saya rasa saya sebenarnya nak juga kagum dengan rakan-rakan SMS juga So anak-anak yang dah terlibat dengan kelas live ni teruskan sebab saya nampak banyak beri manfaat kepada anak-anak didik semua. Okey, itu saja. Okey, jangan lupa subscribe channel cikgu sebab agak siput juga channel cikgu. So kena support. Okey, itu saja. Terima kasih Cikgu Fadila. Okey, terima kasih Cikgu Ros. Okey, Cikgu rasa untuk hari ini sampai di sini saja. Okey, boleh anda boleh layari www.academyyoutuber.com untuk dapatkan info-info terkini untuk kelas-kelas untuk mata pelajaran lain insya-Allah. Dan kelas kita masih lagi bersiaran pada minggu ini, pada hari Sabtu dan juga pada hari Ahad. Jangan lupa jam 5 petang hari Sabtu dan juga hari Ahad pukul 8 malam. Okey, jom kita kongsikan portal IU ini kepada rakan-rakan kita dan juga guru-guru kita di seluruh Malaysia yang mungkin tidak ada bersama kita pada hari ini. Okey, semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan ini dan sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Allah SWT dan yang lemah itu datang daripada kelemahan kami sendiri. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan bye-bye.
semua sekolah ditutup hingga cuti akhir tahun 17 Disember 2020. Anda tak cukup bahan? Tak ada rujukan? Tak faham? Anda nak tuition tapi PKP? Jangan risau, kami di Akademi YouTuber dengan kerjasama Kelab Guru Malaysia dan E-Didik Malaysia mengadakan kelas tuition online. Semua peringkat ada, semuanya secara percuma. Video PDPC pun ada. Apa ditunggu lagi? Layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.